Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM mengingatkan orang ramai untuk sentiasa berwaspada dan tidak mudah terpedaya dengan email atau mesej menuntut hadiah berupa wang tunai yang kembali tular dalam laman sosial. Dalam kenyataan, SKMM menegaskan tidak pernah mengeluarkan sebarang email atau mesej kepada orang awam untuk menuntut hadiah berupa wang tunai di bawah satu skim bonus yang ditawarkan sebuah syarikat telekomunikasi. SKMM memaklumkan hasil pemantauan yang dijalankan, rangkaian pemantauan perisikan cyber mendapati mangsa akan ditujukan mesej kononnya mempunyai transaksi yang belum diselesaikan dengan syarikat Telekom Malaysia Berhad, iaitu sebagai pemenang hadiah wang tunai sebanyak RM270,000 di bawah skim TN Family Gift Bonus. Orang ramai dinasihat untuk mengelakkan memberi butiran peribadi seperti kad juga nombor akaun bank kepada individu tidak dikenali. Suruhanjaya itu menegaskan sebarang penggunaan logo SKMM oleh mana-mana pihak tanpa mendapat kelulusan adalah satu kesalahan. Ketua Polis